Assalamualaikum dan selamat sejahtera pelajar-pelajar semua. Cikgu harap semua pelajar sihat dan sentiasa bersemangat sepanjang kelas hari ini. Saya, Cikgu Nur Tasnim binti Juhan dari College Vocational di Artis Tapak, Kuala Lumpur. Pada episod kali ini, tajuk pembelajaran kita ialah Kompetisi 4 Menggunting Fabrik Pakaian Malam bagi kursus berkod HFD1032 Night Dress. Okey pelajar, pada hari ini kita akan belajar alatan dan bahan untuk menggunting fabrik. Yang kedua, mengenal pasti kepingan pola yang diperlukan untuk menggunting fabrik. Yang ketiga, menyatakan kepingan fabrik untuk menghasilkan pakaian malam. Yang keempat, menyatakan peraturan dan teknik penyediaan fabrik. Yang kelima, mentafsir dan merancang susun atau pola mengikut peraturan yang betul. Dan yang terakhir, pelajar dapat menyatakan peraturan dan teknik menggunting fabrik. Okey, pelajar semua, cikgu akan tanyakan kepada kamu sama ada kamu boleh bezakan atau tidak bahan atau alatan menggunting fabrik. Okey, sebelum memulakan menggunting, pelajar-pelajar perlu mengetahui terlebih dahulu fungsi, cara penyimpanan dan cara pemilihan alatan dan bahan tersebut. Perkara ini penting kerana bagi setiap proses, alatan dan bahan yang digunakan berbeza kerana mempunyai fungsi yang berbeza. Seperti yang kamu lihat di hadapan ini, terdapat beberapa alatan dan bahan menggunting. Okey, cikgu akan terangkan satu persatu alatan dan bahan tersebut. Okey, yang pertama, alatan roda suri dan kertas karbon. Roda suri diperbuat daripada keluli berkilat supaya ia tidak mudah berkarat. Dan fungsi roda suri pula adalah untuk memindahkan tanda pola pada fabrik bersama dengan kertas karbon. Cara pemilihannya ialah roda suri ini apabila ditolak ia mudah bergerak. Dan cara penyimpanan pula mestilah disimpan di dalam bekas jahitan dan simpan dengan kemas selepas digunakan. Okey, yang kedua ialah kapur tukang jahit. Kita perlu memilih kapur yang tidak mudah pecah, pilih warna yang sesuai dengan fabrik serta kapur yang diperbuat daripada lilin tidak sesuai untuk fabrik sintetik. Cara penggunaannya pula ialah untuk menanda garisan atau tanda pola pada fabrik. Cara penyimpanan pula, ia perlu disimpan di dalam bekas supaya tidak pecah. Seterusnya ialah jarum peniti. Jarum peniti diperbuat daripada keluli berkilat supaya tidak mudah berkarat dan perlu dipilih yang panjang, halus dan tajam. Ia digunakan untuk menetapkan pola pada fabrik semasa menggunting ataupun menjahit. Selain itu, jarum peniti juga untuk membuat tanda pada kedudukan. Cara penyimpanan pula, letakkan jarum peniti di dalam bekas peniti supaya tidak mudah berkarat. Yang keempat pula ialah pensel dui warna.
Pensel dua warna perlu dipilih yang berkualiti dan mata yang tajam, keras dan tidak mudah patah. Ianya digunakan untuk membuat garisan pola pada fabrik. Selain itu, membuat dan memindahkan tanda pola pada fabrik. Cara penyimpanannya pula, simpan di dalam bekas jahitan dengan baik. Yang terakhir ialah alatan gunting fabrik. Gunting fabrik diperbuat daripada keluli kalis karai dan perlu memilih mata yang tajam. Skru pada gunting mestilah tidak longgar. Pemegang gunting mestilah melengkung. Elakkan daripada gunting terjatuh dan hanya untuk menggunting fabrik sahaja. Elakkan daripada menggunting kertas dan sebagainya. Gunting fabrik perlu disimpan di dalam bekas bersama dengan sarung atau perlu sapu minyak pada sendi gunting supaya ianya tahan lama. Cikgu ingin berkongsi maklumat kepada pelajar semua bagaimana kita ingin bezakan alatan ataupun bahan. Okey. Alatan merujuk kepada sesuatu yang boleh digunakan dalam jangka masa yang panjang dan ianya tidak berkurang. Manakala bahan pula sesuatu yang tidak kekal dan cepat habis. Jadi, sekarang kamu semua dapat bezakan mana alatan dan bahan. Okey, seterusnya kita akan mula menyemak kepingan pola untuk menghasilkan sesuatu pakaian iaitu pijama. Sebelum memulakan proses menggunting, pelajar haruslah menyemak terlebih dahulu bilangan kepingan pola dan tanda pola mencukupi ataupun tidak. Ini penting kerana bagi memastikan fabrik yang digunting mencukupi mengikut style yang diingini di samping mengelakkan pembaziran fabrik. Berikut adalah kepingan pola pakaian malam iaitu pijama, pola badan hadapan, pola badan belakang, pola seluar hadapan, pola seluar belakang, pola lengan, pola collar dan pola kocek. Baiklah, pelajar. Cikgu ingin menguji kefahaman kamu. Jadi, marilah kita cuba menjawab beberapa soalan yang telah cikgu sediakan untuk kamu. Okey, soalan yang pertama. Senaraikan alatan menggunting fabrik. Soalan yang kedua. Berikan dua jenis bahan menggunting fabrik. Soalan yang ketiga, nyatakan fungsi kapur tukang jahit. Soalan yang keempat, huraikan cara pemilihan roda surih. Dan soalan yang terakhir ialah, nyatakan cara penjagaan gunting fabrik. Okey, pelajar-pelajar boleh menjawab soalan tersebut dan berkongsi jawapan dengan kawan-kawan kamu. Dan kita akan berbincang sama-sama di sekolah.
kedua, cikgu akan terangkan perkara yang penting sebelum menggunting fabric. Proses-proses menggunting fabric merupakan salah satu aktiviti penting dalam menghasilkan sesuatu pakaian. Beberapa perkara perlu dikenal pasti dan dikendalikan dengan teliti bagi mendapatkan potongan yang sempurna serta selesa dipakai. Begitu juga dengan aktiviti persediaan bahagian-bahagian panel pakaian, perlulah dilakukan dengan berhati-hati agar dapat menghasilkan produk yang berkualiti tinggi. Yang pertama ialah penyediaan fabric. Pelajar-pelajar perlu kenal pasti sebelah luar dan sebelah dalam fabric. Kebiasaannya, sebelah luar permukaannya lebih halus dan sebelah dalam permukaannya lebih kasar dan warnanya agak pudar. Kemudian, pelajar-pelajar perlu meluruskan fabrik dan meratakan fabrik, dan pelajar perlu samakan di hujung fabrik ni dengan di tepi fabrik. Okey, fabrik yang berlipat mestilah berada di tepi meja dan pelajar mesti luruskan fabrik dan betulkan ira fabrik supaya pakaian dijahit tergantung dengan elok. Seterusnya ialah kecukan fabrik jika pelajar menggunakan fabrik cotton. Selain itu, pelajar perlu periksa kecacatan fabrik jika terdapat fabrik yang berlubang atau kotor. Selain itu, pastikan corak fabrik mengikut citarasa pelanggan dan pelajar perlu ratakan fabrik. Okey, pelajar, yang kedua ialah menyusun atau pola. Cikgu akan huraikan penyusunan atau pola. Kerja menyusun atau pola haruslah dirancang dengan baik untuk menjimatkan fabrik dan masa. Pelajar perlu ratakan pola terlebih dahulu jika pola berkedut atau berlipat. Dan pelajar perlu kenal pasti dan patuh pada arahan, maklumat dan label pola. Seterusnya, pelajar perlu bentangkan fabrik di atas permukaan meja yang rata. Temukan sebelah dalam fabrik dan pastikan bahagian lipatan terletak di tepi meja. Pola yang mempunyai tanda lipatan perlu diletak pada tepi fabrik yang berlipat. Cikgu akan menyusun atur pola yang besar dahulu diikuti dengan yang lebih kecil. Jadi, ira lurus mestilah berada pada kedudukan ira lurus fabrik. Ira lurus ini penting kerana bagi menghasilkan pakaian tergantung dengan elok. Okey, pelajar semua boleh lihat. Cikgu susun pola yang besar terlebih dahulu dan diikuti dengan pola yang lebih kecil, iaitu ada tanda lipatan mesti berada pada fabrik yang berlipat di hujung tepi fabrik dan diikuti dengan pola-pola yang saiznya lebih kecil. Okey, yang ketiga ialah teknik menggunting fabrik. Sebelum proses menggunting dilakukan, pastikan pola tersebut disemat peniti terlebih dahulu pada fabrik. Antara langkah-langkah urutan untuk menyemat peniti ialah menyemat peniti menggunakan jarum yang tajam pada tepi fabrik dan di hujung fabrik mesti semat jarum dalam keadaan menyerung. Menyemat peniti pada lipatan fabrik atau kedua-dua hujung tanda ira pada pola.
meratakan pola dan menyemat peniti pada bahagian pola yang lain. Okey, pelajar akan semat peniti pada bahagian hujung ni mesti menyerong dan pada bahagian lain mesti tegak. Okey, pelajar mesti menyemat peniti tidak terlalu jarak bagi mengelakkan pola ini bergerak. Okey, pelajar boleh lihat cikgu menyemat peniti pada pola terlebih dahulu. Dan kaedah ini sama juga dibuat pada pola-pola yang lain. Okey, baiklah pelajar. Setelah pelajar telah meniti pada pola di atas fabrik dan pola yang lain, supaya fabrik ini tidak bergerak, pelajar boleh menggunakan pemberat. Pastikan fabrik berada di atas permukaan yang rata dan pelajar haruslah menggunakan gunting fabrik yang tajam dan perlulah menggunting fabrik dengan meletakkan satu tapak tangan di atas pola ataupun meletakkan pemberat berdekatan dengan tangan pelajar. Pelajar perlulah menggunakan mata gunting sepenuhnya semasa menggunting bahagian lurus dan menggunakan hujung gunting pada bahagian melengkung. Di sini cikgu akan menunjukkan kepada pelajar macam mana cara menggunting. Okey. Pada bahagian lurus, pelajar perlu menggunakan mata gunting dan pada bahagian melengkung, pelajar perlu menggunakan hujung mata gunting. Okey. Pelajar boleh tengok macam mana cikgu gunting. Kenapa perlu menggunakan hujung mata gunting ni? Kerana bagi mendapatkan hasil yang cantik. Bentuk lengkungan tu terhasil dengan cantik dan terbentuk dengan elok. Tak adalah awak punya hasil guntingan tadi bergerigi. Dan selepas menggunting, pelajar tidak perlu menanggalkan lagi peniti pada fabrik. Dan pola juga tidak perlu ditanggalkan juga kerana kita akan lakukan proses menanda fabrik. Okey, baiklah pelajar. Kita akan ke seterusnya ialah memindahkan tanda pola. Cikgu akan menghuraikan kaedah memindahkan tanda pola. Selepas menggunting fabrik, pola dan peniti tidak perlu dibuka untuk membuat kaedah memindahkan tanda pola pada fabrik. Tanda pola perlu dipindahkan di sebelah dalam fabrik dan tanda pola perlu dipindahkan dengan tepat dan jelas bagi memudahkan kerja memadan dan menjahit pakaian. Terdapat empat jenis kaedah memindahkan tanda pola. Yang pertama ialah roda surih dan kertas karbon. Yang kedua, kapur tukang jahit. Yang ketiga, jeluju tanda. Dan yang terakhir ialah jahit jeluju. Okey, baiklah. Cikgu akan terangkan setiap kaedah tersebut. Pertama, menggunakan roda surih dan kertas karbon. Cara ini sesuai untuk fabrik tegap dan tenunan fabrik tegap. Pilih warna kertas karbon yang sesuai dengan warna fabrik. Okey, dekat sini cikgu ada letak dua warna kertas karbon
dan kita perlu memilih warna yang sesuai dengan fabric, iaitu warna merah. Okey pelajar, letakkan permukaan karbon pada sebelah dalam fabric dan ambilkan roda surih dan mulakan menanda fabric. Kaedah ini adalah teknik yang menanda dengan cepat. Okey, yang kedua ialah kaedah menggunakan kapur tukang jahit. Cara ini sesuai untuk fabric bertenun tegak. Pelajar perlulah memilih warna kapur tukang jahit yang sesuai dengan warna fabric. Pastikan bahagian tepi kapur tajam supaya tanda pola dipindahkan dengan tepat dan jelas. Kaedah ini adalah teknik menanda yang cepat. Okey, yang ketiga ialah kaedah menggunakan jelujur tanda. Cara ini sesuai untuk fabrik nipis dan jarang seperti fabrik net atau lace. Cara ini menggunakan dua lembar benang. Teknik ini mengambil masa yang agak lama. Okey, yang terakhir ialah kaedah menggunakan jahit jelujur. Pelajar perlu menggunakan satu lembar benang dan jahit jelujur digunakan untuk memindahkan tanda pola yang sedia ada pada sebelah dalam fabrik. Jahit jelujur digunakan untuk menanda garis tengah pakaian, garis lipatan atau kedudukan kocek. Teknik ini mengambil masa yang lama. Okey pelajar, peraturan menanda mengikut jenis fabrik. Yang pertama ialah fabrik nipis. Pastikan fabrik dibentang di atas permukaan meja yang rata. Pola hendaklah disemat di atas fabrik supaya mudah untuk dipotong. Okey. Yang kedua ialah fabrik tebal. Pola hendaklah ditindih dengan alat pemberat dan tanda garisan pemadan dengan menggunakan kertas karbon atau kapur tukang jahit. Yang ketiga ialah menyusun pola mengikut corak pada fabrik. Fabrik corak seluruh, fabrik corak sehala, fabrik corak sebar, fabrik corak genggang, jalur memanjang dan pastikan keadaan jalur mengikut ira yang betul. Dan yang terakhir ialah corak terabur. Jika corak bunga terabur, walaupun ianya nampak mudah dikendalikan tetapi ia perlu mengikut ira fabrik. Proses semakan kepingan fabrik setelah selesai menggunting dan memindahkan tanda pola, kita perlu membuat semakan bilangan fabrik supaya mencukupi. Okey, jumlah bilangan fabrik untuk menghasilkan pakaian pijama ialah badan hadapan 2 keping, badan belakang 1 keping, lengan 2 keping, kocek 2 keping, kola 2 keping, seluar belakang 2 keping dan seluar hadapan 2 keping. Baiklah, kita telah sampai ke penghujung episod. Sebelum itu, marilah kita imbas semula apakah topik yang kita telah belajar hari ini. Yang pertama ialah belajar iaitu jenis-jenis peralatan dan bahan menggunting fabrik, iaitu roda surih dan kertas karbon, kapur tukang jahit, jarum peniti, pensel berwarna dan gunting fabrik. Yang kedua, pelajar telah belajar iaitu mengenal pasti kepingan pola yang diperlukan untuk menggunting fabrik, iaitu pola badan hadapan, pola badan belakang, pola seluar hadapan, pola seluar belakang, pola lengan,
pola kola dan pola kocik. Yang ketiga, pelajar dapat menyatakan kepingan fabrik untuk menghasilkan pakaian malam. Bahagian badan hadapan 2 keping, bahagian badan belakang 1 keping, bahagian lengan 2 keping, bahagian kocik 2 keping, bahagian kola 2 keping, bahagian seluar hadapan 2 keping dan bahagian seluar belakang 2 keping. Yang keempat adalah pelajar dapat menyatakan peraturan dan teknik penyediaan fabrik. Iaitu pelajar dapat menyediakan fabrik. Saya harap pelajar dapat bezakan fabrik sebelah luar dan sebelah dalam. Dan pelajar juga dapat membezakan ira fabrik. Dan jangan lupa ya pelajar, jika fabrik yang digunakan ialah fabrik cotton, anda perlu kecutkan fabrik dengan cara menekan atau membasuhnya terlebih dahulu. Pelajar juga perlu memeriksa kecacatan fabrik dan pastikan corak fabrik yang digunakan seperti fabrik corak seluruh, fabrik corak sehala, corak sebar ataupun corak genggam. Ini akan memudahkan kerja menyusun atau pola pada fabrik atau mengikut citarasa pelanggan. Yang kelima, pelajar dapat mentafsir dan merancang susun atau pola mengikut peraturan yang betul. Ini kerana kerja menyusun atau pola akan lebih teratur dan menjimatkan fabrik dan masa. Ingat ya pelajar, susun kepingan pola besar terlebih dahulu dan diikuti dengan kepingan pola yang lebih kecil. Akhir sekali, langkah selepas menggunting ialah peniti pada pola tidak perlu ditanggalkan terlebih dahulu untuk proses menanda. Okey, semoga pembelajaran kita pada hari ini dapat memberi manfaat kepada semua pelajar dan kita akan jumpa lagi di episod seterusnya. Terima kasih. Jumpa lagi. Bye.